pada April 1983, Sudirman menyanyikan lagu khas untuk Puan Sri Saloma berjudul Mama. Datuk Sudirman Haji Arsyad dilahirkan di Temaloh Pahang pada 25 Mei 1954. Dikenali sebagai penyanyi dan penghibur selain penulis lagu. Beliau juga turut diberikan julukan sebagai peguam penyanyi, penyanyi rakyat dan Elvis Malaysia. Anak bongsu daripada 7 beradik oleh pasangan Haji Arsyad Hassan dan Ramlah Dahlan, Allahyarham ibunya adalah wakil rakyat wanita pertama di Pahang ketika tahun 1950-an. Selain itu, ibunya juga seorang wanita yang aktif dalam arena politik sebagai ketua kaum ibu UMNO Perhubungan Negeri Pahang, mewakili kawasan Terengganu bahagian Temerloh. Telah meninggal dunia pada tahun 1959 pada usia muda iaitu 32 tahun. Ketika itu, Sudirman berumur 5 tahun setelah menghidap penyakit kanser. Bapanya adalah pengurus syarikat bas Temerloh, juga seorang ahli politik UMNO sebagai timbalan yang dipertua berbandaran di Temerloh, Pahang. Selepas kematian isterinya, bapanya pernah berkahwin dengan Maryam binti Muhammad yang berasal dari kampung Dalam Lancang. Bapanya meninggal dunia pada tahun 1978 dan sempat untuk melihat kejayaan anaknya yang kian meningkat. Beliau memulakan persekolahannya di Sekolah Rendah Abu Bakar di Mentakat Pahang dari 1963 hingga 1968. Sekolah Kebangsaan Jalan Bahagia di Temerloh Pahang dari 1969 hingga 1971. Sehingga beliau menamatkan tingkatan 3 dan Sekolah Menengah Sultan Abu Bakar di Kuantan Pahang 1972 hingga 1975. Sehingga beliau menamatkan tingkatan 6. Sebelum memasuki tingkatan 6, beliau menjalani kursus persediaan di Universiti Teknologi MARA. Dia menolak tawaran biasiswa untuk melanjutkan pengajiannya dalam bidang perubatan. Sebaliknya, Sudirman memilih pengajian undang-undang dan berjaya memperolehi ijazah dalam bidang pilihannya itu di Universiti Malaya. Beliau berkahwin dengan Kamariah Jamaluddin pada 1981 tetapi bercerai 3 tahun kemudiannya. Beliau mula mencipta namanya sebagai penyanyi apabila dia berjaya merebut gelaran Johan Bintang RTM peringkat akhir yang diadakan di Dewan Pefong, Melaka pada 11 Ogos 1976. Beliau mendendangkan lagu Serunding Bambu dan Beat Spender in the Cabaret. Tiga lagu nyanyiannya, Merisik Kabar, Milik Siapakah Gadis Ini dan Salam Terakhir, meletakkan Sudirman sebagai penyanyi amat popular di kalangan peminat muzik di Malaysia, Brunei dan Indonesia. Walaupun menjadi penyanyi dan penghibur disegani, tetapi persembahan Sudirman di Universiti Kebangsaan Malaysia UKM mendapat bantahan daripada kumpulan pelajar Islam di universiti berkenaan. Konsert itu yang diadakan bertujuan untuk menghidupkan suasana UKM yang sepi diteruskan dalam Dewan Besar. Ironinya, beberapa tahun selepas penyanyi itu meninggal dunia, UKM menganjurkan pertandingan karaoke lagu-lagu nyanyian Sudirman. Pada April 1983, Sudirman menyanyikan lagu khas untuk Puan Sri Saloma berjudul Mama. Lagu ini dinyanyikan kepada Saloma sebelum beberapa tahun Puan Sri Saloma meninggal dunia. Pada 15 April 1986, Sudirman menempah nama di dalam Malaysian Book of Records setelah mengadakan konsert gegasi percumanya di Jalan Chowkit, Kuala Lumpur. Beliau telah berjaya memikat serta memukau hampir 100,000 warga kota untuk berpusu-pusu membanjiri jalan itu. Lagu yang dinyanyikan oleh beliau ialah Chowkit Road, Chowkit Road, dan diakhiri dengan lagu patriotik sambil memegang bendera Malaysia. Ia adalah konsert pertama diadakan di sebatang jalan terbuka dan disaksikan kira-kira 100,000 orang. Persembahan pada malam Isnin itu menyebabkan kesesakan di Jalan Tuanku Abdul Rahman, Jalan Raja Muda hingga Jalan Raja Alang. Ramai yang pingsan, kebanyakannya sesak nafas kerana berhimpit-himpit untuk menyaksikan konsert itu. Sebuah akhbar Inggeris melaporkan keadaan di Kuala Lumpur menjadi hingar-bingar bukan disebabkan pengangguran tetapi kerana lelaki yang seorang ini, penghibur nombor satu Malaysia yang menampilkan persembahan bertenaga dan pasti diingati selamanya. Pada 19 Mac 1989, Sudirman telah dinobatkan sebagai penghibur nombor satu Asia pada Asia Popular Music Awards. Acara anugerah ini diadakan bersama-sama dengan Salim Music Awards Festival yang berlangsung di Dewan Royal Albert, London. Beliau merupakan penyanyi yang pertama dari Malaysia yang pernah memenangi anugerah tersebut. Sudirman telah mengalahkan 8 orang peserta dari negara-negara Asia. Pertandingan itu turut disertai oleh penyanyi terbaik dari Asia iaitu dari Hong Kong, Leslie Cheung, Nita Sarawak dari Singapura, Epo dari Jepun dan penyanyi jazz terkenal Filipina, Kuh Ledesma. Dalam pertandingan tersebut, beliau telah menyanyikan dua buah lagu Inggeris, 1,000 Million Smiles dan Sand in the Clown dengan menggayakan aksi lucu ala-ala Charlie Chaplin.
1000 Million Smiles dirakamkan dalam bentuk single dan dipasarkan di Eropah. Proses rakaman lagu itu dibuat di studio Abbey Road, tempat rakaman album bagi penyanyi berpengaruh seperti The Beatles. Lagu ini dipilih sebagai lagu tema Malaysia semasa Hari Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu. Selain menyanyi dan menjadi penulis, Sudirman juga berlakon dalam filem Kami pada 1982 yang menceritakan dua anak yatim yang hidup sebagai anak jalanan di Kuala Lumpur. Memuatkan soundtrack lagu Pelangi Petang yang menjadi malar segar sehingga hari ini. Sudirman juga pernah menjadi pengacara game show untuk sebuah program televisyen iaitu Keluarga Bahagia Singer. Sudirman Arsyad menjadi penyanyi Malaysia pertama yang ditonjolkan sebagai seorang usahawan berjaya menerusi minuman ringan yang menggunakan jenama Sudi yang bermodalkan kira-kira RM3 juta. Produk itu menjadi popular menyebabkan dia sering diundang untuk ditemubual dalam majalah perniagaan dan program televisyen dari Malaysia hingga Hong Kong. Dalam tempoh 5 tahun, jenama Sudi sudah menguasai 5% pasaran minuman berkarbonat. Sudirman kemudian membuka franchise pakaian iaitu Sudi Shopee dan Restoran Sudi. Dia menjadi penyanyi Malaysia pertama menjadi penghias kulit muka depan majalah Malaysian Business and Asian Business. Pada tahun 1983, Sudirman menubuhkan syarikatnya Sudirman Productions dengan seorang pekerja. Pada tahun 1987, Sudirman menghasilkan sebuah lagu berjudul Sahabat di bawah Sudirman Productions. Beliau bersama pengurusnya, Mike Bernie Ching, bercita-cita menerbitkan video yang merakamkan aksi ketika konsert. Walau bagaimanapun, pada Mac 1987, Mike Bernie mengundurkan diri daripada menjadi pengurus Sudirman setelah ia merasakan Sudirman tidak dapat diuruskan lagi. Selepas itu, Sudirman melantik Dharani Dharan Kanan sebagai pengurusnya sehingga Jun 1991 apabila Dharani meletakkan jawatan. Sejak itu, Sudirman mahu menguruskan sendiri semua kegiatan hiburannya. Malangnya, setelah Sudirman jatuh sakit tidak lama kemudian, perniagaannya Sudirman Productions dan Sudi Senden Berhad telah ditutup pada September 1991. Pada 17 Julai 1991, Sudirman dimasukkan ke unit rawatan rapi ICU di Pusat Perubatan Tawakal Kuala Lumpur selama 4 hari. Beliau telah dilaporkan pingsan setelah terjatuh. Pada 7 bulan kemudian, keluarga rapatnya merahsiakan punca penyakit dan lokasi beliau dirawat. Pada 22 Februari 1992, hari Sabtu jam 4 pagi sebelum subuh, ketika berusia 37 tahun, Sudirman Haji Arsyad telah kembali ke Rahmatullah di rumah kakaknya, Dato' Rudiah binti Haji Arsyad yang beralamat Lucky Garden, Bangsa Park, Kuala Lumpur. Setelah 7 bulan menghidapi penyakit radang paru-paru, jenazah Allahyarham telah dibawa pulang ke Temerloh dan disemadikan di Tanah Perkuburan Islam Kampung Cingal, Temerloh. Pada hari yang sama, pada jam 3.45 petang, berdekatan dengan pusara ibu bapanya, ribuan peminat setia termasuk Perdana Menteri Malaysia ketika itu, Datuk Seri Dr. Mahathir Mohamad, telah menziarahi jenazah Allahyarham yang dianggap sebagai suatu kehilangan yang besar bagi industri hiburan tanah air. Al-Fatihah. Sekian, terima kasih.